Suami kepada selebriti Datin Heliza Helmi, Datuk Mahadi Badruzaman mendakwa bahawa dirinya turut menjadi mangsa skim pelaburan dikatakan patuh syariah sehingga mengalami kerugian mencecah 20.7 juta ringgit. Susulan itu Mahadi memaklumkan beliau telah membuat laporan berhubung kes skim pelaburan berkenaan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi Jumaat lalu. Mahadi mendakwa bahawa beliau dilantik sebagai wakil syarikat atau ejen pemasaran yang tugasnya ialah menjemput dan memperkenalkan skim pelaburan itu kepada orang ramai sejak 2022. Dan juga untuk pengetahuan semua, saya juga adalah salah satu pelabur setelah tengok semua uh, I mean legal side, uh, company semuanya ada di kawas, uh, di diserah milik kepada SC dan juga semuanya jalan lancar yang soalan dua-dua company yang dimasukkan dua-dua saya melabur juga. So agreement-agreement pun semua dekat sini um, ada CJ stamp dengan LHDN lah semua ada kat sini berjumlah uh, total pelaburan yang saya invest adalah 20.7 juta. Sebanyak 6 kali ya, 6 kali pelaburan semua ada proof ah. Ada money trail, ada transfer slip daripada saya ke pihak company, syarikat agreement dengan uh, LHDN dengan bertarikh semua ada bukan yang saya boleh cuba tiba, tiba print ke apa ada sign semua agreement semua ada everything uh, last investment pada bulan 1 20 24 last pelaburan yang saya buat uh, so lepas tu ya baru ni tu sebelum tu semua okey daripada 20 start saya main 2021 lagi. Uh, ada dua company kan? 1 2021, 1 2022. So 2021 saya tambah, 2022 saya tambah, 23 24 last januari bila bulan 6 baru ada skip drama. So, itulah berlaku sampai sekarang. So, uh, untuk menjelaskan kepada pihak uh, awam kat luar sana. Uh, ni saya, saya saya first time saya buat press conference dah sekian lama. Macam-macam uh, lah di Facebook, di media sosial yang yang tak berapa elok uh, dikecam, dituduh sebagai menipu saya ingin menegaskan bahawa saya tidak menipu insyaAllah dan tak ada niat langsung untuk menipu mana-mana pihak pelabur ke, ejen-ejen yang terkesan kan sebab semua terkesan saya sendiri terkesan, ejen-ejen yang lain pun terkesan pelabur saya faham kemarahan dan juga kekecewaan saya sangat faham. Saya tak nafikan benda tu. Sebab tu saya berada di sini bersama dengan pelabur. Saya tak pernah lari. Saya tak pernah tinggalkan. Saya tak buat buat tak tahu apa ke. Saya masih bersama dia orang untuk dapatkan hak-hak seperti mana yang tertulis dalam agreement bersama pelabur dan juga syarikat. Beliau berkata demikian pada sidang media dikendalikan Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO di Kuala Lumpur pada 5 Mei. Mahadi merakwa beliau sendiri juga tidak mengetahui ke mana hala tuju wang pelaburan ke semua 180 pengadu yang membabitkan keseluruhan kerugian berjumlah 60.7 juta ringgit. Beliau berkata setiap syarikat berkenaan mempunyai pakar serta panel syariah bertauliah dan profesional. Mahadi memaklumkan pada awalnya semua pelaburan berjalan lancar termasuk pemberian dividen sepenuhnya seperti yang tercatat dalam dokumen perjanjian. So saya adalah uh, representative kepada company. Semua agreement-agreement agreement, uh, sebagai saya adalah uh, representative kepada company. Semuanya ada kat sini. So apa yang kami punya tugas adalah invite dan juga introduce. Kami punya tugas adalah kami tahu satu orang ni berkelayakan untuk melabur. Kami akan bawa jumpa dengan syarikat. Okay, pergi bergurau-gurau syarikat, atau secara offline ataupun secara online. Sebab waktu itu masih lagi keadaan PKPB, PKPP dan soalan, kan. So, banyaklah on, uh, Zoom online. So, walaupun buat Zoom online pun ada representatif daripada pihak syarikat yang uh, explain tentang syarikat dan kami sebagai uh, representatif akan ambil beberapa dokumen-dokumen untuk diserahkan kepada syarikat. Uh, itu tugas kami. Setiap company yang dimasukkan ada panel syariah. Panel syariah tersendiri yang memang uh, panel syariah ni uh, bawah Bank Negara Malaysia. Company panel syariah ni bawah Bank Negara Malaysia. So semuanya bertauliah dan profesional. So company ni uh, semuanya seperti mana yang Jasmine Sdn Bhd dan Forever semuanya berjalan lancar. Diberi dividen seperti yang ditulis dalam agreement Uh, diberi pulangan seperti yang lah semuanya ada gathering ada uh, dia buat uh, launching kilang ada uh, nak invite ke office ada semuanya okey semuanya ada cuma pada last year last year dia punya starting point bulan lebih kurang bulan 6 macam tu dia keluarkan memo official dari pihak syarikat mengatakan delay tak mampu nak bayar So uh, memo pun ada juga kat sini Dia kata dia akan bagi pada bulan 2025 So memang seperti mana yang uh, Dikatakan memang pelabur-pelabur Jadi bengang, lah. jadi marah Eh kenapa ni janji tak ditepati So kami pun berhubungan pihak syarikat So pihak syarikat uh, bersedia Untuk keluarkan official memo tu satu Bulan 1 Sepatutnya kena bagi Dividend dan juga uh, capital yang dijanjikan Tak bagi juga So pihak syarikat buat zoom seperti mana yang telah diterangkan oleh pelabur tadi dia buat zoom pada uh, 8 Januari 2025 8 Januari 2025 one way lah seperti yang kita tahu kan one way pihak syarikat mengatakan bla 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 another way macam nak delay nak delay ataupun tak tahu lah mampu ke tak mampu wallahualam tak nak bayar ha, uh, so lepas tu habis je zoom Uh, kami sebagai representatif dapat banyaklah calling-calling, uh, whatsapp, macam mana ni, what happened to our money and so on. So lepas tu barulah kita ambil langkah-langkah seterusnya. Langkah yang terdekat, kita berjumpa dengan Datuk Hisham uh, pertengahan bulan 1 macam tu lah. Huh? Pertengahan bulan 1, jumpa dengan Datuk Hisham untuk tengok apakah langkah untuk uh, seterusnya, apa yang terbaik. Boleh!